Oh, sihir palsu. Itu saya melihatnya secara serius. Kerana kalau sekiranya apa yang didakwa itu benar, tidak ada makna kita memikirkan secara terperinci SOP-SOP yang telah pun diumumkan. Kalau sijil vaksinasi boleh dipasukan, ujian, keputusan ujian saringan boleh dipasukan, ini akan menjejaskan usaha kita untuk memastikan pembukaan secara selamat. Sebab itu saya harap bahawa pihak berkuasa bukan sahaja siasat tetapi mengambil tindakan yang cukup tinggi terhadap mereka yang telah pun ini merupakan sesuatu yang susah saya nak terima dan boleh maafkan kerana ini boleh membawa menjejaskan keselamatan dan kesihatan mereka yang tidak berdosa. Let's get to the bottom of it. I want the full force of the law on them and I want to make sure they realize there is a limit in trying to profit and make money at the expense of people's lives. Belum lagi, sibuk dengan banjir dan COVID. Daripada situ ada nampak kelemahan pada sistem yang sedia ada ini berdasarkan sistem pasu itu. Adakah kerajaan sendiri akan upgrade sistem tersebut? Kalau nak buat duit ni, apa sistem yang ada pun, ada mereka yang boleh cuba mencari jalan untuk media. We just have to be one step ahead of them. And keduanya mesti ada deterrent. Mereka yang salah tu tetap salah, mesti dihukum dengan hukuman yang paling tinggi. Jadi nak kata kita dapat tutup ruang ini bukan sahaja berlaku di negara kita. Saya percaya di negara-negara luar di sana pun perkara-perkara macam ini berlaku. Tetapi asalkan kita dapat tahu bahawa ianya menular, jangan kita biarkan ianya merebak. Take action as quick as possible.